Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Okey, selamat kembali kepada channel Cikgu Farid. Baiklah, untuk topik pada kali ini ya, cikgu akan teruskan fizik tingkatan 5. Fizik tingkatan 5 masih lagi bab 2, masih lagi bab 2 di bawah topik 2.2 tekanan atmosfera. So pada masa pembelajaran yang lalu kamu telah belajar berkenaan dengan tekanan dalam cecair ya. Okey, so kita dah belajar tekanan dalam cecair. Ya. So, tekanan dalam cair apa yang kamu kena ingat ialah rumus ni ya. P sama dengan rho g h, h rho g, sama-sama je lah. Okey, ini kamu kena ingat lah. Okey, untuk seterusnya ialah kita akan perhatikan tekanan atmosfera. So nak memahami tekanan atmosfera, kita ambil satu contoh lah situasi ya. Okey, so gambar aja sebelah, kamu pernah terbayang macam mana mereka mengangkat kepingan-kepingan kaca ni nak dipasang kepada bangunan-bangunan tinggi? Adakah diangkat pegang sampai naik atas? Okey, ataupun dia menggunakan satu alatan. Okey, so dekat sini dia menggunakan crane lah. So crane ni dia ada satu alat special, itu dia letak penyedut getah. Okey, suction. Ini contohnya macam pemegang telefon lah, dia yang digunakan pakai pada kenderaan, dia lekat dekat cermin. Lebih kurang macam itulah, ada satu cup, mana kamu akan tekan, buangkan lapisan udara. Okey, benda dia akan melekat, bolehlah pegang telefon kamu. Okey, so yang ni digunakan sama. So cermin ni cermin yang besar dan juga berat eh. So macam mana dia angkat? Okey, so ini digunakan aplikasi tekanan atmosfera. Aplikasi yang digunakan ialah tekanan atmosfera. Alright, so apa yang dimaksudkan dengan tekanan atmosfera? Pasal tekan pula. Okey, so apa yang dimaksudkan dengan tekanan atmosfera? So tekanan atmosfera ialah tekanan yang disebabkan oleh berat lapisan udara yang bertindak ke atas permukaan bumi. Okey, so ini kita ada permukaan bumi ya. Tak cukup padan balik ya. Okey, so permukaan bumi, okey, bawah ni ialah tanah. So di atas ni kita ada zarah-zarah udara. Okey, so sifat zarah-zarah udara, makin dia ke bawah makin dia padat. Okey, so makin dia ke bawah makin dia padat. Okey, so bila dia makin padat, zarah-zarah ni dia mempunyai berat dia masing-masing. Okey, so 1 2. So bayangkanlah kalau kamu kena tindan. Okey, tindan kalau duduk atas katakan duduk pada permukaan ni, okey satu zarah aja. Tapi kalau duduk kat bawah ni kamu akan himpun semua berat keseluruhan ni. Okey, so himpunan-himpunan berat yang dikenakan ni, inilah yang dipanggilkan sebagai tekanan lah. Okey, tekanan atmosfera yang dikenakan lah. So makin dalam lah. So macam cecair dalam bendali pun sama juga. Okey, so bendali, tekanan dalam bendali dia bertambah dengan kedalaman. So makin dalam suatu objek berada dalam suatu bendali, makin tinggi dia punya tekanan. So bergantung kepada kedalaman. So tekanan atmosfera dia bergantung kepada ni ya, ketinggian lah. So paling tinggi ialah pada permukaan lah. Ha, tapi kalau nak bertambah lagi, tambah lagi. Duduk dalam cecair, kita akan tambah lagi tekanan atmosfera. Kita akan tambahkan dengan tekanan dalam cecair ya. Si cecair. Baiklah. Bumi dikelilingi oleh lapisan udara yang tebal terdiri daripada pelbagai jenis gas. Okey, so kita dah banyak jenis gas ah. So kalau kamu belajar ini dalam udara sains ah, form 1 ah. Masih ingat lagi ah. Okey, so apakah kuantiti zarah udara yang paling banyak dalam udara? Okey, so kita ada nitrogen ah. Kalau kamu ingatlah 78%. Oksigen berapa persen? Okey, oksigen 1/5. Okey, lebih kurang dalam 21% lah. Okey, lapisan udara ni dia mempunyai berat. Okey, dan mengenakan tekanan ke atas permukaan bumi dan juga semua objek ah. So dia kata apa benda objek yang berada pada permukaan bumi dia akan dikenakan tekanan. Okey, selain daripada tarikan graviti lah. Okey, so yang menyebabkan kita ni berada pada permukaan tidak terapung ialah tekanan yang dikenakan. Okey, oleh itu semua objek yang berada pada permukaan bumi dia akan mengalami tekanan atmosfera. Okey, aktiviti 2.4. Okey, ini dia nak membincangkan tekanan atmosfera dari aspek berat udara yang bertindak ke atas satu objek di atas permukaan bumi. Okey, so situasi dia dekat sini satu di daratan, satu lagi di dalam lautan. Okey, cikgu nak bagi contoh senang ini. Ini nak buat ni nak menyelam dalam lautan tak boleh lah. Siapa duduk kat tepi pantai boleh lah pergi menyelam kan. Okey, tapi ambil kolam lah. Kita ambil pengalaman lah. Kita ambil situasi dari segi pengalaman lah. So, katakan kamu pernah berenang.
Okey. Pada permukaan air ataupun pada kedalaman satu kolam lah. Kamu pergi kolam, kolam tu dalam dia lebih kurang katakan 3 meter. Okey, so kamu menyelam. Bila kamu menyelam sampai dekat bawah sekali ni, kamu akan rasa sakit telinga kan. Okay, sakit telinga, sukar bernafas, kamu rasa macam ada benda yang menghempap kamu, ada yang menghimpit badan kamu. Okey, so kenapa? Okey, so disebabkan ini semakin dalam, tekanan dia semakin bertambah. Perbezaannya kalau kamu duduk pada permukaan lautan sekalipun, kamu rasa senang sekilas nak bernafas kan. Semakin ke dalam, makin sukar bernafas. Okey, sebab apa? Kita ada tekanan lah. Alright, so nak tengok lagi video kesan tekanan atmosfera, kamu boleh rujuk kepada kod ni, kod di sebelah ni. Ataupun kamu hanya type saja link di bawah. Alright. Okay, so macam mana kita nak nilai? Okay, nilai tekanan atmosfera. So, berapa nilai tekanan atmosfera? Okay, so nilai tekanan atmosfera ni boleh ditentukan dengan menggunakan barometer mercury. Okay, so dekat dekat lab boleh pakai. Okay, di mana kita akan guna mercury lah. Okay, so barometer mercury ni nak setup dia agak simple. So, apa yang kita perlukan ialah sebatang tube kaca. Okay, panjangnya sekurang-kurangnya ialah 1 meter. Dan juga mercury. So, bawah tu kita akan letak dengan mangkuk. Bawah tu kena ada mangkuk. Okay, kalau orang Kedah banyak mangkuk lah. Okey, so pada awalannya, so kamu kena isikan tube kaca ni. So kita ada tube kaca. Tube kaca ni kamu kena isi mercury dengan penuh. Okey, benda kamu tutup lah. Tutup dengan penutup. Okey, dan terbalikkan. Okey, terbalikkan lah. So kemudian dia kata dekat sini, tube kaca diterbalikkan, dihujungkan dan direndamkan ke dalam mangkuk berisi mercury. Okey, so mangkuk tu pun kita akan isi mercury juga. Kamu tenggelamkan lah lebih kurang macam ni. Kemudian kamu alihkan penutup tu. Okey, kamu alihkan penutup. Okey, so bila kamu alihkan penutup, kamu dapati bahawa mercury tu dia akan turun. Tapi dia akan sampai kepada satu level. So level itu yang dikatakan sebagai tekanan atmosfera. Okey ya. So apabila penutup dikeluarkan, kita dapati bahawa terus mercury dia akan jatuh sehingga suatu ketinggian tertentu. Dia akan turun. Okey, maksudnya dia akan, bila dia turun, dia akan menghasilkan satu kawasan dekat dalam ni, ialah kita panggil sebagai kawasan vacuum. Okey, kawasan tanpa udara lah. Alright, tapi dia stay dekat kawasan tu je. Dia tak turun sampai habis. Okey, dia tak turun sampai habis. Okey, so kenapa kita buat macam tu? Ialah kita nak wujudkan kawasan vacuum. Maksudnya, nakkan terus mercury ni naik hanya disebabkan oleh tekanan atmosfera saja. Tak nak ada benda lain dalam ni. So, kalau ada udara, ada tekanan dalam tu. So, kita nak wujudkan kawasan vacuum, so kamu kena isi penuh. Okay, so kita nakkan bahawa mercury ni naik hanya disebabkan oleh tekanan atmosfera di luar sahaja. Okay, so didapati bahawa mercury ni bila kamu lepaskan, buka penutup dia, dia turun. Tapi dia turun sampai takat tertentu sahaja. Okay, so kenapa dia turun takat tertentu sahaja? Sebab ada tekanan. Okay, tekanan apa? Tekanan di luar, tekanan atmosfera kita panggil, yang menekan bendali itu daripada dia jatuh terus ke bawah. Okay. Dan ketinggian adalah tetap untuk mercury sebanyak 760 mm ataupun 76 cm Hg. Kita akan guna pakai Hg. Untuk mercury digunakan Hg ataupun kalau dalam milimeter 760 mm Hg. Alright. Okay, so tekanan atmosfera yang bertindak, tekanan atmosfera yang bertindak ke atas permukaan mercury dalam mangkuk, dia menyokong terus mercury tersebut. Okay, so ketinggian terus mercury bergantung kepada magnitude tekanan atmosfera. So tekanan ni maksudnya ketinggian ni dia bergantung kepada magnitude tekanan lah. Dan tekanan ni juga bergantung kepada aras ketinggian lah. So kalau kamu bawa pergi kepada tempat yang lebih tinggi kan. Okay, so kita tahu bahawa tekanan semakin bertambah dengan ketinggian berkurangan. Ketinggian berkurangan lah. Tapi ni H kan? Height. Okay, so maksudnya cikgu ambil macam ni lah. Cikgu lukis bukit lah. Okay, bukit lebih senang lah. Okay, so pada kedudukan yang tinggi, okay, tekanan dia rendah.
Okey, pada permukaan di bawah, tekanan dia tinggi. Ha, macam itulah senang. So, makin bertambah ketinggian, makin berkurang tekanan. Alright. So, maksudnya ketinggian terus ni boleh berubah. Okey, dengan kita ubah magnitude tekanan, dengan kita ubah kedudukan tu. So, kita pergi kepada tempat yang lebih tinggi. So, pergi kepada tempat yang lebih tinggi akan menyebabkan terus Mercury akan berkurangan. Alright. So, nilai tekanan atmosfera dinyatakan dalam sebutan nilai ketinggian terus Mercury tu. So, berapa nilai tekanan atmosfera? Kita baca yang ni lah. Berapa tinggi terus Mercury tu? Okay. So, dekat permukaan bumi, tinggi terus Mercury ialah 760 mm. Okey, so kita panggil PATM merujuk kepada 760 mm Hg. Okey, ataupun kita boleh tulis PATM juga bersamaan dengan 76 cm Hg. Alright. Okey, kita pergi dekat bawah. Okey, formula yang diguna pakai, okey, formula yang diguna pakai untuk memperoleh nilai tekanan atmosfera, okey, dalam unit pascal. So yang di atas yang diberikan ialah dalam unit sentimeter Hg ataupun milimeter Hg. So nak convert, macam mana kamu nak convert kepada unit pascal? Okey, ini kita akan gunakan rumus tekanan dalam benali, tekanan dalam benali. So kita akan pakai rumus rho sama dengan P sama dengan rho Hg. Hg H rho g ya, boleh juga rho g h mana-mana. Tapi cikgu suka pakai rho g h ya. Rho g h. Okey, mana-mana yang kamu sukalah, mana kamu selesa. Nak ubah apa ikut biasa ke benda yang sama, jangan kamu ubah benda lain pula. Alright, so kita akan gantikan. Okey, kita akan gantikan PATM ialah 760 mm Hg dan H-nya ialah kita akan convert kepada meter. Okey, kita akan convert kepada meter. So, ketinggiannya ialah 0.76 meter. So, ketepatan Mercury ialah 1.36 darab 10.04 kilogram per meter padu. Okey, so gantikan dalam rumus PATM. Okey, so kamu akan gantikan dalam rumus PATM. PATM P sama dengan rho GH. Okey, H, gravity yang kita pakai ialah 9.81. Okay, so nilai graviti kamu perhatikan pada soalan sama ada dia minta G menggunakan 9.81 ataupun G menggunakan 10. Okay, so ketepatan dia ialah 1.36 darab 10 kuasa 4. Okay, dia punya nilai graviti yang dia guna pakai ialah 9.81 didarabkan dengan ketinggian terus ialah 0.76 meter. Okay, so dia dapati nilai PATM bersamaan dengan 101,369 pascal. Okey, 1,396 pascal. Okey, itu ini menggunakan 9.81, tapi jika kamu menggunakan G bersama dengan 10, okey, G menggunakan 10, MS negatif 2. Okey, so PATM kamu akan dapat dia nilai dia tepat sikit. Iaitu 100,000 100 kPa. Okey, 100,000 kilo pascal lah. Tapi yang ni lebih tepat lah menggunakan ni yang 9.81 lah. Alright, so nilai tekanan atmosfera ni dia akan berubah. Berubah mengikut perubahan cuaca disebabkan oleh ketumpatan ataupun density dari segi udara tu. Okay, so kalau cuaca sejuk, udara lebih tumpat. Kalau cuaca panas, udara kurang tumpat. Okay, so dia kata dari sini, selain itu udara menjadi semakin nipis pada altitude yang tinggi juga. Okay, so maksudnya, kalau pergi kepada tempat yang tinggi, altitude yang tinggi, udara pun menjadi semakin nipis. Okay, so ini menyebabkan tekanan atmosfera menjadi semakin rendah. Okay. Satu lagi alatan yang boleh diguna pakai, okay, ini alatan yang ini cara nak menentukan tekanan atmosfera, kita akan guna barometer Mercury. Ini alatan yang ringkas lah. Okay, ataupun kamu tengok dekat setengah lab. Okey, so macam dekat sekolah cikgu, cikgu ada gantung lah. Dekat sekolah ada digantung lah. Yang ni ya. Masuk pada pintu lab, kamu nampak ada tergantung sebelah dengan whiteboard. Okey, itu yang itu kita panggil sebagai barometer 14. Nama dia. Okey, barometer 14.
Alright, so barometer 14 ialah barometer Mercury. Okay, so dia mengukur tekanan atmosfera dalam kejituan yang lebih tinggi. Okay, so menggunakan barometer 14 ni dia lebih tepat sikit lah. So, satu lagi kita ada ni barometer aneroid. Aneroid mana? Aneroid ni yang bawah ni. So, dia macam guna scale lah, scale gauge lah. Okay, macam baca apa, tekanan kan? Macam meter lah, kau baca tengok meter tekanan dekat buah panggang kereta tu lah. Macam tu lah lebih kurang. So ni lebih praktikal lah sebab dia mudah dibawa lah mana-mana. Okay, so yang ni siapa nak bawa lah benda ni, gantung nak tengok ATM, nak tengok berapa pressure kan. So kita tak bawa yang ni lah. Okay. Alright. Okay, barometer 14. Okay, so barometer 14 dia mempunyai ketinggian hampir 1 meter. So dia hampir sama dengan barometer... Okay, barometer 14. Okay, so barometer 14, dia mempunyai ketinggian hampir 1 meter. So, alatan ni biasanya digunakan untuk mengukur tekanan atmosfera di pusat kaji cuaca. Okay, yang ni sesuai untuk kamu pasang dan lekatkan dan letakkan dekat situ sahaja. Okay, so kalau nak pakai, nak lebih tepat, okay, pakai yang ni. Tapi yang ni, yang dia tak portable lah. Okay. Ini dia ada bahagian-bahagian ya. So ada skala vernier, milimeter. Okay, so dia lebih jitu sebab bacaan dia dekat situ lebih detail lah. Alright. Okay, bawah ni ialah barometer aneroid. Okay, so barometer aneroid dia bergantung kepada pressure yang menyebabkan jarum meter terpesong ni lah. Okay, so dia berfungsi secara mekanikal. Kotak logam ni dia merupakan separah vacuum. Dia merupakan separah vacuum. Seperti yang ditunjukkan dalam rajah sebelah. Okay, so dia berupaya mengubah saiz apabila terdapat perubahan tekanan atmosfera. Okay, so perubahan kecil pada isi padu kotak logam akan digandakan oleh satu sistem mekanikal untuk menggerakkan penunjuk. Okay, so dalam ni dia ada mekanikal lah. So perubahan tekanan ni akan menyebabkan jarum dia akan terpesong. Okay, so yang ni sesuai tak mana? Yang ni sesuai digunakan di rumah, kapal, pesawat udara untuk memperolehi bacaan tekanan atmosfera dengan lebih cepat. Okay, so dia kata sensitif lah. Okay, sensitif. Sensitif tapi dia tak jitu. Okay, so yang atas ni barometer 14 dia lebih jitu sikit tapi dia lambat sikit. Okay, nak tengok naik tu dia lambat sikit lah. Alright. So, jadual di bawah menunjukkan perbezaan di antara barometer 14 dan juga barometer aneroid lah. Okay, so ini kamu boleh baca lah. Okay, so barometer 14 yang ni dia bergantung kepada ketinggian terus Mercury. Kalau aneroid dia bergantung kepada perubahan isi padu kotak logam oleh separah vacuum. Okay, so dia bergantung kepada isi padu lah dalam tu lah. Udara dalam tu, pressure dalam tu lah. Barometer 14 dia saiz dia besar, sukar nak dibawa. Okey, aneroid dia kecil dan mudah dibawa. 14 mengambil masa yang lama untuk memberikan bacaan tekanan atmosfera, kalau aneroid berikan bacaan secara langsung. Okey, tapi barometer 14 dia kejituan dia tinggi. Okey, ni kejituan dia rendah. Okey, ni plus minus 0.1 ni dia plus minus dia 1 ah. So nilai dekat sini lebih jitu. So nakkan nilai lebih tepat, contohnya kamu kerja dekat jabatan kaji cuaca, so setiap perubahan tu nilai dia sangat penting ah. So kita akan pakai barometer 14 lah. So kalau macam kita ni macam pressure, isi angin kereta ke apa sebagainya, nak tunggu kalau berubah barometer 14 tu jenuh tak, jenuh naik lah, jenuh tengok lah. Okey, so nak senang kita gunakan barometer aneroid lah sebab dia jenis mechanical. Okey, so tengok pada jarum lah. Ada yang jenis digital lagi senang. Dia tulis saja. Alright. Next, menyelesaikan masalah dalam kehidupan harian yang menyebabkan pelbagai unit tekanan. Okey, unit SI, kamu kena ingat unit SI bagi tekanan yang digunapakai ialah Pascal. Okey, tetap Pascal lah. Okey, tapi bukan saja Pascal sajalah. Okey, so masih lagi boleh digunakan unit-unit lain lah. Okey, so contohnya dekat sini kita ada, okey, so Pascal lah. Pascal ialah unit SI bagi tekanan. Yang ini banyak digunakan dalam bidang sains. Okey, nilai tekanan perlu dinyatakan dalam unit PA sebelum digantikan dalam mana-mana rumus fizik.
Okey, contoh dia bagi di sini, di sini ialah tekanan atmosfera di puncak Gunung Kinabalu. Okey, lebih kurang 60,000 pascal. Okey, 60K ya. Lebih kurang 60% lah. Okey, 60% daripada tekanan atmosfera di permukaan bumi ya. Okey, kemudian kita ada yang kedua ialah milimeter Hg. Okey, ini adalah manometrik bagi tekanan digunakan dalam bidang perubatan. Okey, so banyakkan perubatan, meteorologi, penerbangan, okey, dan sains lah. Dia bagi dalam unit milimeter Hg. So kalau kamu tengok ada bacaan tekanan darah apa semua milimeter Hg, tu dia tekanan lah tu ah. Macam ni tekanan darah. Okey, so tekanan darah, darah tinggi dan darah rendah. So darah tinggi ialah 120, darah rendah ialah 80. Okey, so ini dia unit dia dalam apa? Dalam milimeter Hg. Okey, so kalau kamu punya darah dia tulis 760, maksudnya kamu punya tekanan darah sama dengan tekanan atmosfera, power gila. Okey, so tekanan darah kita ialah 120 sahaja. Itu lebih kurang 12 cm Hg. Tekanan darah tinggi lah. Ni normal range lah. Normal range tinggi 120. Ni tengok pada doktor. Tengok tanya biologi lah. Okey, mana yang elok. Okey, yang satu lagi ialah kita ada meter H2O. Okey, so meter H2O ni tahu H2O. H2O ayak lah no. Okey, so yang ni diguna pakai kalau atas Hg merujuk kepada mercury, kalau H2O dia merujuk kepada air lah. Okey, ini adalah satu unit metrik. Okey, yang ni digunakan tekanan air dalam laut, takungan dan juga empangan. Okey, so tekanan air dalam empangan bakun. Okey, empangan paling besar kita ada kat Malaysia ialah 150 meter H2O. Okey, so tinggi lah. Kenapa jauh kata tinggi? Okey, sebab tekanan bagi 1 atm kalau menggunakan H2O ialah 10 meter H2O je. Okey, bersamaan dengan 760 cm pula dah. mmHg. Okey, ni ialah 1 atm. Okey, so dia lebih kurang 15 kali ganda lah. Kan 15 kali ganda lah tekanan dalam empangan bakun lah. Dalam lah tu maksudnya. Satu lagi ialah milibar, mbar. Okey, ini adalah unit metrik yang kecil. Ini dalam bidang meteorologi. Okey, meteorologi kaji cuaca lah. Iaitu dia setara dengan hektopascal, HPA, hekto lah. Oh, ingat lagi hekto lah. Kita ada desi, hekto. Oh, nilainya lagi kecil lah. Satu milibar bersamaan dengan satu HPA. Di mana satu atmosfera ialah 1013 milibar. Okey, kamu kena ingat lah. So, yang ni kamu kena ingat. Okey, kita ambil contoh sikit lah. Pengiraan. Okey, kita ambil contoh sikit lah. Bacaan darah seorang pesakit ialah 160 lah. 160 per dengan 100. Okey, so 160 merujuk kepada darah tinggi. Dan 100 ialah merujuk kepada darah rendah. Berapakah tekanan 160 mmHg dalam unit PA. Okey, so ni dia minta dalam unit tekan pascal lah. Alright, so dia bagi 160 mmHg. So ini dia nak convert kepada pascal. Alright, so apa yang kita kena ada ialah kamu dah ada isi dia. Kita kena ada ketumpatan mercury. Okey, kita kena ada G yang digunapakai nilai graviti ya. So ini dia bagi dekat sini. Okey, so dia dah bagi ketumpatan mercury ialah 1.36 darab 10 kuasa 4. Pusatan graviti yang digunapakai ialah 9.81. Okey, so dah ada. Apa yang kamu nak cari ialah P lah. Okey, so kita dah ada ni ya. Jadi H, cuba padam sikit. Okey, so H dia ialah 160 milimeter. So kita kena convert kepada meter. So, kalau kepada sentimeter 16 sentimeter. So kalau kepada meter 0.16 meter. Okay, so mercury tadi berapa tadi? 1.36 lah. 1.36 darab 10 kuasa 4 graviti 9.8. 1.36. Okey, ni step pertama. Okey, so step pertama ialah kamu keluarkan IC. Yang kedua ialah tentukan rumus yang nak dipakai. So kita akan pakai rumus tekanan dalam benda dia. Rho sama dengan P sama dengan rho GH. Okey, so rho nya ialah 1.36 10 kuasa 4
darabkan dengan nilai graviti 9.81, darabkan dengan H 0.16. Okey, so bila kamu darab, tekan calculator, kamu dapat nilainya ialah 2.13 darab 10 kuasa 4. Okey, so bila P, unit SI dia ialah Pascal. So jawapan kamu dalam PA ya, 2.13 10 kuasa 4. Alright. Okey, ini contoh. Okey, contoh 2, tekanan atmosfera yang boleh ditahan oleh sebuah tembok di tepi lautan. Okey, sudah so bagi tekanan, tekanan yang boleh ditampung ialah 3.6 10 kuasa 5. Berapakah tekanan maksimum dalam unit meter H2O? Okey, so ini bila pakai meter H2O, automatik ketepatan yang kita pakai ialah ketepatan air lah. Kita tak pakai lagi ketepatan mercury ya. Itu bezanya. Okey, so ketepatan dia bergantung kepada bendali yang dipakai. Okey. So yang ini, so dia nak tanya berapakah tekanan maksimum. Okey, so tekanan maksimum. So dia bagi dalam PA, kamu nak convert dia kepada jawapannya dalam meter H2O lah. Okey, nak convert kepada dalam meter H2O lah. Alright, so dia bagi dekat sini. Tekanan lah. Tekanan maksimum ialah 3.6. darab 10 kuasa 5. Kemudian dia bagi ketumpatan air. Ketumpatan ni kamu boleh ingatlah 1000 je lah. Okay, 1000 sahaja. 1000 kilogram per meter padu. Nilai graviti yang dia kena pakai ialah 9.81. So kita nak tahu nilai H. Okay, so nak tahu nilai H lah. So, dia nak convertkan dalam meter. Meter HG eh. Meter HG lah. Meter H2O. Okay, so H ni dah automatik dia jadikan jadi meter H2O eh. Alright, so rumus yang kita pakai P sama dengan rho GH, di mana H yang nak dicari ialah P per dengan rho G. Okay, so kamu buat step yang ketiga ialah gantian lah. So tekanan tadi berapa? Tekanan tadi 3.6. 3.6 darab 10 kuasa 5. Dibahagikan dengan 1000, kita darabkan dengan 9.81 ah. Okey. So tekan calculator kamu dapat 36.7 meter. Okey. So kedalaman ketinggian ni tekanan maksimum dalam unit MH2O. Okey, so kamu tukar sajalah 36.7 okey, meter H2O. Okey, yang itu saja. Alright. Okey, dapat. Ya. Setelah contoh. Okey, kesan next kita tengok ialah kesan lah. Kesan tekanan atmosfera pada altitude yang tinggi pertama dan juga pada kedalaman lampau, okey, di bawah permukaan laut. Okey, so dia ada dua efek lah. Okey, so yang ini kena ambil kira. So katakanlah kamu ni suka buat penerbangan jauh dan juga suka naik pada bukit ke naik gunung lah kan. Oh, jadi orang lasak lah. So kena ambil kira lah benda-benda ni ya. So kesan tekanan atmosfera pada altitude yang tinggi. Okey, yang pertama. Pada altitude yang tinggi, udara dia semakin nipis. Okey, so bila semakin nipis ni, kamu akan satu ialah kamu akan sukar bernafas lah. Okay, so kesediaan yang kamu kena ada ialah pastikan kena ada tong oksigen lah. Okay, tambah-tambah kalau contoh pergi gunung-gunung yang tinggi ya, macam Gunung Everest dan sebagainya. Okay, so sampai-sampai tempat tinggi memang kamu akan rasa sukar bernafas. Bukan sebab apa? Satu ialah tekanan berkurangan, satu lagi ialah zarah-zarah udara berkurangan. Okay, oksigen tak sampai dekat, ada tapi sikit. Okay, sebab tu jadi sukar lah. Okay, so tekanan atmosfera menjadi rendah. Okay, peratusan oksigen juga semakin berkurangan sebab zarah udara ni oksigen ni dia tumpat. So tumpat ni dia akan duduk dekat bawah. Sebab tu contoh macam berlaku kebakaran kan. Okay, asap penuh ni. So dia minta kamu jalan ke dia minta kamu merangkak ke bawah. Okey, so kalau ikutkan dia suruh merangkak ke bawah lah. Sebab apa? Sebab tak nak bagi pensan lah. Okey, so oksigen dia akan banyak, dia lebih tumpat daripada udara panas. Okey, so oksigen akan duduk di bawah. Sama dengan ni lah. Alright, kesannya ke atas manusia, okey ni yang penting ya. Kita kena fikir lah. So, apa benda? Yang pertama ialah kadar pernafasan kamu akan meningkat. Kenapa meningkat? Sebab tak cukup nafas. So, kita akan tarik lah. Sembuh tarik. Tarik sebab tak cukup. Tercungap-cungap lah. Ok,
Okay, so kamu akan jadi lebih cepat letih lah. Penyerapan oksigen dalam paru-paru akan berkurangan. Okay, so bila penyerapan oksigen berkurangan, dia akan menyebabkan keletihan dan juga berlakunya kamu akan rasa macam awang-awang dalam awang-awangan lah. Lebih kurang macam itulah. Ni fikiran tidak jelas ia ni. Okey, so macam kamu tak boleh nak fikir dengan betul lah sebab kekurangan oksigen lah. Kadar metabolisme meningkat. Okey, metabolisme meningkat sebab badan kamu letih, dia bekerja lebih kuat. Hilang selera makan, dehidrasi, kurangan air ya, dan juga fikiran menjadi tidak jelas. Okey, so penyelesaian yang dan tindakan yang perlu diambil. Okey, so kalau mendaki bukit, kena ada persediaan lah, latihan fizikal sebelum mendaki. Kena biasalah, kena biasa naik. Kalau macam jogging, okay, jogging naik turun tempat tinggi. Okay, buat persiapan sikit lah. Menyediakan peralatan seperti jam tangan pintar mengukur ketinggian altitude, okay, tekanan darah dan juga suhu badan. Okay, so banyakkan jam-jam yang baru ni semua ada. Tapi kena tengok juga ada jenis-jenis jam lah. Macam apa yang guna pakai untuk naik kepada gunung-gunung lah. Dia tak sama macam jam-jam biasa. Macam cikgu pakai G-Shock ni ada juga altitude, tapi dia masih lagi belum orang tak pakai dia. Untuk naik gunung ni dia ada satu lagi jenis-jenis jam yang tu lagi detail. Dia ada GPS, dia ada boleh check tekanan darah, okay, lebih tepat lagi lah suhu badan dan sebagainya. Okay, yang ketiga, mendaki dengan perlahan supaya badan dapat menyesuaikan diri dengan perubahan tekanan. Okey, so biasanya naik dengan perlahan, bukan naik secara mendadak. Macam kapal terbang pun dia akan naik step-step. Okey, dia tak naik turun naik boom naik ke atas terus kan, dia ada step dia. Minum air walaupun tidak dahaga bagi mengelakkan dehidrasi. Okey, so penyesuaian dalam kapal terbang pula meninggikan tekanan kabin. Okey, so kapal terbang kamu tak rasalah sebab dia ada cabin pressure. Dia dah pressurized cabin. So tekanan udara dalam cabin pada tempat tinggi itu dah sama macam dekat permukaan aras laut. So sama. Okey, dia dah pressure, maksudnya dia pump oksigen lah. Dia pump oksigen bagi penuh. Okey, so pressure dia sama dengan pada permukaan laut. So pressure dia sama, kamu tak rasa lah suka nak bernafas. Kalau tak naik lagi tinggi, tercungat-cungat lah semua. Mengitar semula udara dalam kabin supaya segar dan mengandungi aras oksigen yang cukup. So dekat kapal terbang ni dia ada tank lah, tank oksigen, mungkin nak bekalkan oksigen. Okey, dia akan rotate lah. Sebab lagi banyak orang, lagi banyak kes karbon dioksida yang keluar. So dia akan ganti ya, pump ganti lah, macam itulah. Kita semula lah. Mengingatkan penumpang minum air yang mencukupi untuk mengelakkan dehidrasi semasa penerbangan jarak jauh. Right. Okay, ni Glenn Muhammad ni, kamu boleh baca je ni ya. Kesan pula ini ya, pada kedalaman lampau. Okay, so yang ni melibatkan contoh macam baru ni kita ada kapal selam dia hilang. Di mana di Indonesia lah, kapal selam tu dia rosak lah. Okay, rosak lah, so tak dapat timbul. So apa berlaku? Ada orang kata kenapa, ada baca cikgu pada baca komen lah, kenapa dia tak buka pintu, dia naik je kat atas lah. Okey, dia kan senang ke? Okey, macam duduk masuk berenangnya duduk kat bawah, naik atas macam tu je. Okey, so ada kenapa dia orang tak buat macam tu? Ada sebab ah. Okey, so kita tengok sikit apa kesan tekanan pada kedalaman yang lampau. Okey, pada aras kedalaman yang lampau iaitu di bawah permukaan laut. Okey, pertama ialah tekanan air akan bertambah. So makin dalam dia, makin tinggilah tekanan dia, pressure dia sangat tinggi ya. Okey, penambahan kedalaman sebanyak 10 meter menyebabkan peningkatan sebanyak 1 atmosfera. Okey, so 10 meter dah jadi 2 atm. Naik satulah sebab permukaan ada 1 atm. 10 meter kamu berenang naik jadi 2 atm. Okey, so tekanan dialami ialah tekanan air dan juga tekanan atmosfera. So bila berada dalam air kamu akan mengalami dua tekanan. Satu ialah tekanan atmosfera pada permukaan, satu lagi disebabkan oleh tekanan air itu sendiri. Okey, so apa kesannya? Okey. Kalau duduk dekat kedalaman lampau, dia akan menyebabkan satu ni, orang panggil satu fenomena lah. Okey, di mana tisu badan akan menyerap gas nitrogen secara berlebihan. Okey. So kesan efek dia ialah gas nitrogen akan melarut dalam darah. Okey, so bila melarut dalam darah ni dia akan jadi macam efek dia gelembung, pembentukan gelembung ni. Gelembung ni berlaku kalau
perubahan kedalaman terlampau mendadak. Contohnya macam kamu berenang dekat dalam, lepas tu kamu naik terus naik kepada permukaan. Okey, so dia boleh menyebabkan ni gelembung ni. Gelembung ni pressure daripada dalam lah. So kalau tak dapat tampung kan, dia akan meletup, menyebabkan saluran darah meletup lah. Dia akan jadi satu larutan macam kan. Macam ni lah, kamu beli air Pepsi kan. Okey, kamu goncang, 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 goncang. Kemudian kamu buka dia punya penutup, pom, dia meletup naik. Melibat lah macam tu lah. Okay, tapi kalau kita buka sikit-sikit, lepaskan pressure slow-slow-slow, so air tak tumpah. Sama dengan ni ya. Ini kita panggil sebagai nitrogen effect. Yang ni orang yang menyelam dia takut benda ni, ni paling takut sekali ya. Yang ni sebab dia membunuh daripada dalam. Okay, so kalau kamu pernah tutup cerita apa, cerita yang duduk dia terperangkap dekat bawah tu, ada. Tapi dia tak boleh naik terus kan kepada ni ya. Dia dalam sangka sebab dia nak tengok ikan joss kan. Okey, lepas tu dia punya tali tu putus. So dia jatuh kepada permukaan laut. Bawah sekali. Okey, tapi bila dia dapat lepas, dia tak boleh naik terus kepada permukaan. Takut benda ni lah. Alright, okey, so nitrogen akan melalui dalam darah. Fikiran menjadi tidak jelas. Jadi halusinasi dan sebagainya lah. Tak dapat fikir secara waras lah. Pembentukan gelombang, gelembung nitrogen dalam tisu dan seluruh darah. Okey. Jika tekanan dikurangkan dengan terlalu cepat. Okey, saya tengok sikit dekat ini ya. Seorang penyelam menyelam sehingga kedalaman 30 meter untuk mencari tiram mutiara. Okey, so ini menyebabkan tekanan yang dialami 4 kali ganda daripada tekanan atmosfera. Kapal selam bergerak ke aras kedalaman 200 meter, 240 meter. Mengalami tekanan 25 kali tekanan di permukaan laut. Okay, so setiap kapal selam ni dia ada dia punya hard limit lah. Okay, yang dalam-dalam ni biasanya kapal selam yang mempunyai tenaga yang besar lah, iaitu macam tenaga nuklear dan sebagainya. Itu mereka memang boleh menyelam kepada kedalaman yang lampau. Tapi takut jugalah kalau berlakunya kebocoran ataupun apa sistem malfunction, duduk dalam tu nak naik susah lah sikit ya. Okay, so penyesuaian yang perlu diambil penyelam, latihan fizikal. Okay, penyesuaian kepada tekanan tinggi sebelum menyelam, so nak kena belajar lah. Menyelam bukan boleh terus dalam lah. Okay, pertama, okay, turun step by step lah, 5 meter, 10 meter, 15 meter. Satu lagi ialah yang kedua, memakai sup penyelam. Okay, ini adalah mengelakkan kehilangan habang, tak nak terlampau sejuk lah. Itu jadi benda lain pula. Naik semula dengan perlahan supaya gelombang nitrogen tidak terbentuk dalam tisu dan juga salur darah. Okay, so kalau dekat kolam tu tak berasa sangat lah. Sebab kolam biasa paling dalam pun 3-4 meter je. Jarang yang 10 meter lah. Melainkan kamu pergi dekat akuaria bahan ada. Kolam ikan jerung. Okey, kapal selam. Badan kapal selam dia dibuat daripada keluli titanium dengan keratan rentas membulat. Nah, okey, so dia punya bentuk kapal selam memang dia akan bulat lah. Dia tak ada bucu-bucu khas tajam. Sebab apa dia nak tampung pressure tu. Kalau boleh dia nak bagi pressure yang kena pada setiap permukaan adalah sama. Okay, so dia buat daripada keluli dan juga titanium yang kuat lah untuk menampung tekanan lah. Tekanan kabin dikawal sehingga hampir sama dengan tekanan pada aras laut. Okay, ini nak membolehkan anak kapal dia selesa lah di dalam tu lah. Dia tak rasa tekanan tinggi lah. Okey, tangki oksigen dan juga alatan penyenang oksigen melalui proses elektrolisis disediakan untuk membekalkan oksigen yang mencukupi ya. Alright. Okey, so habis dekat situ sahaja. Okey, so tugasan kamu ialah cikgu nak kamu selesaikan latihan yang ini ya. Ha, ni latihan ni. Latihan 2.2. Okey, start pada muka surat 37 ah, ha, tekan respira. Okey, so ini kamu salinlah jawapan ni ah. Ha. Baca-baca sikit, highlight sikit dekat buku kamu. Ni alatan ya, alatan untuk mengukur tekanan. So kita ada barometer mercury, kita ada 14, kita ada aneroid. Okey, selesaikan yang ini ya. Ini selesaikan 1 2 3. Okey, pendek saja. Tengok sikit. Okey, tengok sikit ya. Okey, dah 4 satu lagi. Pendek saja, 4 soalan saja. Okey, so kalau dah siap jangan lupa snap dan hantar kepada cikgu ah. Okey, itu sahaja. So, kian. Terima kasih. Bye-bye.